Untuk masukkan sound effect dalam video anda, tekan audio, kemudian tekan effects, dan anda akan mendapat pelbagai kategori sound effect. Saya akan pilih transition. Saya akan cari sound effect saya. Saya juga boleh mainkan sound effect saya dahulu. Kuat sangatlah. Ini boleh. Saya akan tekan tambah dan sound effect ini akan masuk dalam timeline saya. Saya juga boleh tarik sound effects ini sama ada ke belakang atau ke depan. Kemudian saya boleh tukarkan volume sound effects ini. Selesai. Selamat berjaya.